ambil kanan sikit pin, okay. Kalau kita ambil kiri, kita akan jatuh ke lembah. Lagi susah. Lagi payah. Jadi kalau kita nak, kita nak main kanan, sebanyak-banyak kanan yang boleh. Kita cuba, kita cuba. Apaan? YouTube orang nak tengok macam tu lah. Dia bukan nak tengok macam tu. YouTube nak tengok macam tu. Ini kita punya. Ini nak kena ni. Nabil apa dia? Nabil Latif. Okey, penyerahan baju. Daripada Back 14 Club. Yeah, buka sikit. Ah, ni design please. Back 14 Club. Mantap. Let's go. Thank you. Oh, Glamery baru punya lah. New buggy. Teras, come on. Okay. Ini kita main Glamery. Wow. Main 3 ball eh. Lama tak main Pro Rush. Okay. Dah berbulan-bulan rasa. Rasa lah eh. Banyak ni, Glamery banyak. Buggy baru. Electric. Tak ada bunyi. Sini. Benda single. Mana single yang menipu lah. Plus, come on. Hold now one. Watch. Valley. Ini first time kat sini eh. First time. Glamery, bro. Kita cuba. Best. Okay. First hole, biasa. Pam. Alright. Bebel. Dan macam. Okay, Pro Rush main dekat Glamery. Tak tengok hari ni dia improve tak improve. Main below berapa? Hai. Hai. Ni index one, memang index one pun tahu. Aduh, dia sikit. Acah-acah bro eh. Okay. Macam tu je. Alright. Kita main. Mudah. Okay. Oh. First. Kita masuk air lah pula. Ni index one. Okay. Tak apa. Okay. Valley. Kita main valley first hole ni. Tertarik. Index one. Tertarik sikit. Aku dulu main kat sini memang kita rasa nampak ni tau. Padahal dia turun. Oh. So sebenarnya tak ada issue pun. Tapi memang nervous. Yeah. Sebab aku ingat lagi masa sebelum ni aku main. Memang nampak nervous. Sebenarnya attack kiri tu je. Ya, okay. Sepatutnya aku boleh letak dia. Dia attack kiri tu je. Itu memang. Ini nak drop mana? Ha? Mana? Okay. Kita buka. Oh, mantap. Masuk balik. Masuk balik. Jauh ke sini. Okay. Nyam. Okay. Pro Rush. Hole 1. Valley. Fourth shot. Sayang. Sudah lagi tu. Ui. Apa benda tak jadi sih? Kerahi. Permulaan ni aduh. Bawa nak try ni, tak try ni.
on, part on, come on. Itulah. Okay. Speed cantik. Speed cantik eh. Okay. We'll rush. First hole. Oh, itu 4-5 bola bro. Nampak? Dia kata 2 bola je daripada lubang. Ah, ni talent development program. Cantik. Laju ah 10, dia suruh main 10. Mantap. Okey, Fosol. Rush. Aku double par. Double par. 7. Aku 4 5 6 ah. Double. So I double. Aduh, yeah, first hole. Ustaz. Index 1. Sebab index 1 dia full dah index 1. Aduh. Index 1 maksudnya kita par. Ha, main. Main par. Okay, pro mali. Woi. Ada kan? Tarik. Tarik pula. Okey. Okey, kita Abang Bebel. Dia punya geng Lepi. Elbow tu bro. Ha? Elbow aku kena. Oh, kau dah kena dah? Kau kena buat dah macam aku dah. Okey, aku pergi ni. Apa yang aku pergi dulu? Aku ada lagi ni kadang-kadang terasa. Yeah. Apa dia? Tennis elbow. Tennis elbow tu dah kena dah. Pakai Alora Armstrong. Ah, betul. Alora Armstrong tu. Shot, shot. Mantap. Mantap lah. Home ground. Here we go. Home ground. Okay, nice. Suara pula apa-apa dah peluh. Memang awal-awal peluh dulu aku. Tapi nampak fit tu. Tak tahu apa dia buat sekarang ni. Tak ada lah. Nampak fit lah sekarang. Dia dah berdedikasi untuk bermain golf. Shot. That's it. Ngam. Oh, Rush boleh berdi ni. Kalau tee off macam tu, dia boleh berdi ni. Macam ni. Shot. Okay, bang kan? Okay, Borash second shot. Par 5. Yeah, tak buat lagi. Right. Pakai apa tu? Wood 5. Wood 5. Biasa orang pakai wood 3. Dia pakai wood 5. Kedudukan pun dah cantik dah ni. Oh, shot. Dia pergi straight tu tau. Cuma kau punya, kau punya ni. Oh, mantap lah Rush. Okay. Gila lah. Dia dah power lah. Tahu dia, kalau kau tengok yang video sebelum ni, aku cakap dengan awak tu. Oh, Rush dah improving. Sana straight. Dalam video je bro, Rush dah improving. Kau punya. Tapi dalam video nampak cantik lah bro. Tak cantik pun. Mana sini eh? Ball. Oh, cantik. Okay, keluar. Bang. Okay. Oh, cantik. Okay.
Top sikit. Stop. Oh, stop. Okay, headache. Tepi sikit lah. On. Yeah. Bro rush. Four shot. Par 5, second hole. Kita tengok macam mana dia chip. Oh, sikit lagi, sikit lagi. Alamak, rush dah cantik lah tu. Sikit je lagi. Awak pun dah pandai ni tu. Oh, dah pandai. Short game dia chip dia, dia try-try dulu. Mantap eh. Mula-mula tu dia kena kuat sikit. Sampai dekat green dia dah ni. Dia dah laju. Ah, nampak. Pandai lah dia. Okay tu. Okay, abang pro. Pro kita. Mantap. Okay, given. Apa tu? Ha. Oh. Okay. Nak terus sambung ke apa? Okay, sambung eh. Okay, Rush. Oh, cantik part dia. Okay. Pro ni apa tadi? Pro abang bebel, pa. Pa? Bugi double. Bugi double. Aku boleh double macam mana ni? Oh, dia yes lah, dia awal-awal lah. Dia bagi kita, ni. Dia pancing je tu. Okay, main. Oh, dia start dah. Dia main macam tu pula, fit. Aduh, hai. Mantap kan tu. Ini yang kita mau. Shot par 4 je ni kan. All the way ha, sampai 18 hole ha. Ah, situ ada kan? Ya. Ada, ada, ada. Cantik. Yalah bangka. Aduh bangka kan. Ha? Tak. Okay. Rush third hole. Second shot. Hujung bangunan. Second shot third hole. Low rush. Adakah berjaya dekat ni? Dia jadi slow tau.
boleh tarik kot. Nampak dia tarik kan. Lebih bangka bang. Bangka? Alamak, so bangka. Top. Oh, belakang sana tu. Buat relax je lah. Kenapa lah nak kena. Okay, bro, rush third shot. Third hole. Kau ambil banyak sangat lah tadi belakang. Oh, nice. Oh yeah, tap tap. Wah, matilah nak. Kita nak bagi bugi ya. Yeah. Empat on. Dah ada satu dah. Kanan. Ah, lurus dia. Oh, lurus. Oi. Lebih. Okey, double. Alamak, janganlah dia ni. Dah ada guru ni. Oh, ngam. Okay. Okay. Pro bebel. Pa, bugi. Pa, bugi double. Wow, home ground dia. Bukan keli kan. Yeah. Itu salmon dia. Salmon tu. Siakap tiga rasa terus. Pro bebel lah pa tadi. Dia dah almost birdie tadi. Patut boleh birdie tu. But shot par 4 je. Aduh, dia naik bukit lah. Berat lah. Okay, ni dia nak buat birdie pula ni. Kurang makan tengah hari tadi. Okey lah korang makan. Kalau tak nanti susah tak nak main lah, kan? Kita tengok mana ni. Oh, ni lefty juga. Bukan senang jumpa lefty. Aku dah susah lah kiri kanan nak kena pergi. Rare ni, rare. Oh, oh okey. Tersilap lah badan. Tapi pergi depan. Ngam okay, teruk okay. Syukur okay. Alhamdulillah. Okay, rush, pergi rush. Aku kena ikut lah, aku double lah. Alamak. Semalam pun hujan eh? Oh, kena sedap. Okay. Okay, kiri sikit. Pegang terus. Mantap. Patut kena check seorang lagi ni, Mi. Kiri lawan kanan, Mi. Apa ni? Lepas ni kita buat kiri lawan kanan. Ha, lefty, oh. Jarang dapat main dengan lefty, oh. Aku. Senang, bro. Angin dah surat, Yeah. Belakang. Oh, belakang tolong lah. Peti mana dia? Fuh, shot deep pin. Kita tarik sikit. Shot, bro. Tarik sikit. Bro, baby, second shot. Patrick. Saya akan membuat satu pukulan. Fuh. Letak di tepi pin. Fuh. Saya cubalah. Saya cantik. Cuba. Itu yang kita mau tu. Dia ada review sikit. Tengok sikit boleh tak? Dia macam ada naik bukit tu kan. Yes. Lepas tu, lepas tu dia turun. Allah. Allah mah. Masa YouTube lah. Habis suara tu. Aduh. Okay, aku, tu kita tekan. Kita tekan. Tempat kaki tu bagi alih lah. Itulah pasal. Oh, dia selalu lebih lah. Tak faham lah. Bagi tough. Seperti ni, buat ni lah. Dua bola belakang.
Dah boleh agak dah. Jauh macam ni berapa kaki? Saja nak pastikan 10. Mesti 10 kaki. Ui, cantik lah dia. Oi, banyak kerja lagi, Rush. Tempat ni. Tiga on. Empat, lima. Ya tak Allah. Pun. Lima, betul lah. Okay. Okay, third hole. Part three apa, Rush? Double. Boogie. Saya double. Bugi kan? Dua bangka balik segi atas double. Alamak, cuaca mendung nak hujan. Susah. Yes. Kalau ambil tengah tu dia akan turun bawah. Ya, yeah, betul. Untuk lefty, yes. Oh, tiger line. Oh, alamak. Susah. Tiger line dah cantik dah. Kalau ambil ke tengah tu, jangan jatuh bawah. Jatuh bawah lagi saya. Ya. Rush. Par 5. Oi. Jatuh. Oi, tendang. Macam ada tendang ni tadi. Ui. Patut draw. Dia tak jadi draw. Jatuh sana. Jatuh. Aku confused lah. Kita ingat kalau kalau kanan dia macam ni. Ya, betul. Dah boleh. Kidal dia ada nikmat dia. Oh. Boleh lepas lah macam ni. Fuh, ni bagus ni. Highlight dalam YouTube. Kita try. Ngam. Oh, shot. Good shot. Thank you. Shot. Oh, pergi lagi kiri. Oh, shot lah. Mantap. Ini ambil pro mana ni? Mantap betul lah. Rush, aduh, salah pilih orang lah bawa itu. Macam mana ni? Biasalah, dalam gua. Kita tak tahu apa dia. Bukan kita seorang je, tentera. Betul. Ramai lagi tentera. Wah, ni. Orang lagi lefty, tengok lah. Tak ada masalah pun. Ha. Buat macam bang pro Bebel. Bebel. Sudah tinggi sikit lah. Nak kena drop. Tak payah drop. Far. Wah, bos. Okay, pro rush third shot. Hole 5, par 5. Mantap. Main kat valley, oh, valley. Okay. Dia jadi. Ngam. Empat on one part. Apa dah? Kata Muhammad kan. Kita dengar cakap KD. Kita KD pro ni 23 tahun pengalaman bang. Tahu tak apa. Dia tengok kita punya Hayun ni dah tahu dah. Tengok Hayun.
distance. Ya, udah tak ada distance. Tak payah minta dah. Eddie Glamery tip top. Top. Ngam teruk. Edit tu Abang Muhammad. Yes. Oh, mantap. Oh. Kita ambil kanan sikit ni eh. Ini dia turun sikit bawah. Yes. Tak nampak tu. Kanan tu ada bunker. Yes. Jadi dekat pin tu kita nak ambil kanan sikit pin. Okay. Kalau kita ambil kiri, kita akan jatuh ke lembah. Lagi susah. Lagi payah. Jadi kalau kita nak, kita nak main kanan sebanyak-banyak kanan yang boleh. Kalau boleh main, ambil dua, satu club atau dua club kanan pin lah. Dekat yes. situ kita nak attack. Right. Ini bawa betul Raj, Raj ni bawa betul. Review, ha, orang tengok nak review, whole review. Satu nasihat, jangan on. Kalau on dia akan jatuh dekat green, dia akan Buh belakang eh. Kalau nak shot jatuh tu, dia kena jatuh sebelum, green. Oh. Baru dia akan bergulik masuk. Okay, guys. Jadi kita cuba buat macam tu, tengok lah macam mana. Hole 5, dia pun hole 5 valley, par 5. Ha, tu betul cara dia. Kita cuba. Kita ada lebih kurang macam ras juga kita cuba 60 meter lagi. Jadi kita tengoklah. Cubaan itu adalah satu kejayaan. Eh, pergi yang penting ke depan. Ke depan, yang penting ke depan. Eh, orang nak tengok macam tu lah. Dia bukan nak tengok macam tu. Itu kan macam tu. Ujung dia. Tengok itu. Bang Pro, Bebel pergi 4 on. Okay, tadi agak mengecewa kan. Jadi kita balas balik dengan kejayaan. Yes. Kecewa sekali tak bermakna kecewa. Oi, baik. Oi, on. Stop. Ah, itulah dia cakap. Kalau on atas. Oi, betul lah. On atas memang jatuh punya. Oh, betul lah kata Abang Pro Bebel. On atas green mesti jatuh. Okay, Pro Rush, 4 shot. 4 eh? 4 shot, yes. Okay, come on. Ah, cukup distance tu. Dia jangan lebih-lebih. Nanti dia jatuh belakang. Oh, tarik. Aduh, tak sampai. Tarik lah Rush. Mana bola? Situ. Second depan shot. Malay depan tu. Almost on. Chip in lah. Chip in. Okay, I bagi 5-6 eh. Okay. Okay. Pro shot. Okay. Pro rush. Fifth shot. To par 5. Cantik Rush. Cantik. Stop. Ha, dia tak boleh. Dia memang kena sebelum. Whoa. Abang Bebe dah cakap lah. Memang kena sebelum. Betul lah. Okay. For third shot. Oh, malay par 5. Third shot sini bro. So dia kena sebelum dia. Kena sebelum. Yes, betul. Oop. Tepat pula dia tu. Terlalu berhati-hati nampaknya. Aduh, Pro Mali. Sembilan? Itu pun patut aku tutup tadi. Okay. Aduh. Pak, dia masuk eh. Naik bos. Kirian. Kanan bos sikit. Kanan? Kanan. Masuk body lah bos. Bos. Woo, buddy bro. Alright, buddy. Okay. Bagi goyang sikit masuk om lubang. Okay, bagi goyang sikit. Okay. Tu dia. Buddy. Masuk juga. Okay, given. Apa tu? 7 double. Tadi dia 5 situ. Oh, 5 situ. Tak pergi. Nak pergi 5 on. Tengok kan dia tadi dia jatuh atas green. Ha, ya, betul. Betul lah Abang Pro cakap.
Tahniahlah kepada yang dapat birdie tadi tu. Birdie tak sengaja. Cantik. Oh, lemak lebih. Lebih. Lebih pula. Terkuat. Rush tadi apa? Double. Double bugi. First birdie, bro. First birdie. Itu pro rush. Ajak kita main. Dia telah mengimprovekan kita. Oh, ini mesti cantik. Oh, yes. Oh, lebih juga. Kalau masuk, ikan terselamat. Yes. Kalau tak masuk, ikan terbakar. Cantik lah pula. Yeah. Ikan selamat tu. Mantap lah. Okay, so pro ni ada satu. Oh, satu dua, aku tak ikat aku ni. Ada dua. Jadi ni. Bahaya tu kalau brush ikan. Ada. Bahaya tu. Tak apa, panjang lagi. Ada ikan lagi leceh. Oh, dapat dua ikan eh. Tanya. Thank you bro. Mantap. Kanan. Oi, kiri betul. Aku pergi sampai wave belah tu. Kanan kiri tu kan. Dia dah jadi straight pula. Selalu aku macam tu. Okay, hole 6 par 4 index 3 ni. Susah. Cubalah, kita cuba. Saya upaya. Hujan pula tengah turun. Oh, dia main fade macam tu eh. Mantap lah. Tengok, tak payah fikir lama pun rush. Pam, pam, pam. Sebab dia tahu. Okay, ha, masuk fairway, come on. Yes. Okay, pro rush. Second shot. Bangunan tengah-tengah. Hole 6. Mantap. Okay. Mantap lah dia. Tarik lah. Probable third shot. Hole 6. Oh, terlebih. Okay. Oh, ni pandai. Ini pandai. Oh, rush for apa tu? Par? Bugi? Oh, for par bro. Oh, cantik. Yes. Oh. Okay, satu ikan dia. Okay, four. Four par. Four par on. Four boogie. Oh, cantik. Oh, lama. Okay, double. Double par. Triple. Hole 6. Kerah macam mana tadi? Walaupun tadi keceplas sikit masa permulaan Tee off ni. Tapi recovery second shot cantik. Dekat-dekat je dengan green. Kita tak shot betul-betul dekat pin. Itulah dia. And far. Itu yang. Tapi nak maintain par ni payah. Aku dah triple dah. Tak lawan dengan dua penjahat ni. Satu dengan pro bebel tinggi satu. Satu-satu-satu eh. Okey. Satu-satu-satu. Ngam. Ngam hole 7.
par 4. Don't let right. Pro rush. Corner. Buat dia par tadi. Oh, nice one. Cun, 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 cun. Tapi jauh lah nak pergi ke kanan tu. Jauh sikit je. 1.4 to 5 kan. Tahu tak? Lubang ni kan? Oh. Tengok cantik tak dia punya landscape ke? Cantik. Yang paling best kat sini kadang-kadang ada eagle tau terbang. Kat sini lah yang Glen Mary Eagle. Oh, lambang dia tu lah. Kan? Kat sini banyak kawasan. Oh, patutlah dia ambil eagle. Kalau kat sini kena dapat eagle lah. Oh, okay, let's go. Kita cuba dapat eagle. Kita cuba dapat eagle. Dia. Yeah. Dia dia tak ada masalah lah. Dia hantar je terus. Hmm, macam tu je. Tapi kiri sikit. Okay. Tendang pula. Nyam. Romali. Hole 7, par 4. Mudah. Oi. Ini opening kau punya YouTube channel ni. Okay, pro rush. Second shot. Oh, par 4. Hole 7. Nak kuat betul sangat. Ada pukul biasa je. Dia pergi. Ayuh. Kan. Oh, cantik. Tak pin bro, stop. Tiga on bro. Aduh. Belakang isap lah. Rush, fourth shot. Tadi masuk air pula. Itu biasa tu, main kat sini. Kalau beginner dulu, saya pun takut ni. Shot. Kita tak sampai. Tak sampai kiri. Hmm, kalau dia kanan tu on. Sebab kiri je. Kiri sikit. Okay. Pro bebel. Third shot. Oh, nice out. Cuma tak jauh. Mantap. Okay, push rush. Fifth shot. Hole 7. Macam tu pun boleh eh. Okay. Macam tu pun boleh eh. Stop. Mantap. Even ke? Eh, belum. Dia nak pergi. Kalau tak masuk tu. Oh, jahat tu. Matikan. Alah, orang belakang tak ada. Oh, naik. Kenapa bang? Bibi luar. Betul sini. Just sikit lah. Sini nampak slow. Nampak slow? Haa, sebab slow. Letak je. Alah. Cukup. Tak cukup. Mugi. Dari kanan sikit. Abang Bibil. Sayang lah. Ui, aku kena selamatkan bola gue ni. Kita pergi pun dah. Kita pergi pun dah. Oi. Double lagi. Okay. Selamatkan ikan lah. Misi menyelamatkan ikan. Misi menyelamatkan ikan. Bro rush. Itu for apa? For double. Masuk dalam tasik. Bukan tak nak bagi, tapi orang belakang pun tak ada. So chill sudah.
Aduh, alamak. Tolonglah. Ah, sebab tu tak boleh bagi tau. Sebab kita tahu dah benda tu kita boleh hadapi tak stres. Kita tarikan. Yeah. Kau satu kan tu. Alamak, kosong ah. Hujan pula tu. Ah, kita nak tengok. Mental kuat tak kuat? Aduh, pada line KD dah bagi cantik dah. KD bagi dekat je bro, tu tak sampai dua kaki pun. Aduh. Mampus. Macam mana bro Rush? Apa boleh buat? Tak apa, kita buat balik lah. Ada berapa lubang lagi? 8-9 buat lubang sebelum kita habis kita punya rancangan. Tak boleh buat video main memang ni dia kena hancur. Okay, mantap ni. Okay. Thank you bro, ada payung. Kita ada payung ni. Ha, ni payung. Okay. Oh, kita kasi auto tak payung. Depan ada, berdepan ada air, mari. Cinematic lagi cantik lah aku rasa. Fokus. Oh tu tracking lock. Oh tu dia lock. Alright. Awak ni ada bolap. Alright. Satu tips lah, bila nak tiup ni jangan tiup bolap ni. Ya betul. Tiup tutup mata. Oh yeah. Tutup mata dengan bola-bola tak nampak tadi. Magic ni kau pukul dekat tu. Okay. Wah, aku terbang pula. Oh, shot. Oh, mantap. Mantap, mantap. Okay, Pro Rush Newton. Aku ambil cinematic lah, cantik lah. Berhenti dah. Cinematic. Waktu dia tee off tak hujan pula eh. Betul lah pasal. Betul lah dia beriman eh. Beriman lah dia. Try cinematic punya scene. Hui, aduh. Awan gelap oh depan tu. Dalam. Di belakang. Innalillah. Ha boleh satu lagi. Try. Try cuba try. Kau follow through lah. Tadi kita cut, kita ambil yang ni. Kau jenis cedok lah eh. Cedok. Ha, dia tak ada swing. Ya, tapi follow through tu. Ha, dia mula dah. Hai, dia dah mula dah. Dia dah tak nak dah. Okay, Pro Rush. Koyak. Hole 8. Oh, pandai. Hui. Ui, alamak sikit lagi. Okay, bro bebel. Bro, abang bebel. Dua on. Nak pergi pa. Turun. Ni dia turun ni. Itu dia. Oh, itu pun lebih lagi. Ui, mak. Aduh, Mali for pa. Ooh.
speaker tu. Dia tak turun pun. Bugi eh. Okay, safe. Okay, safe, bugi. Sikit, oh, cantik, yes. Mantap. Okay. Bugi rush pecah. Koyak lagi. Koyak, malam. Negatif satu. Negatif satu. Oh, jangan. Oh, lagi tension tu kalau main negatif satu. Nak dapat kan, nak dapat kan ikan tu kan. Nak kena pa dulu. Okay. Baru. Kita assume negatif lah eh. Lagi tu. Aduh, okay. Valley 9. Ya, yeah, okey. Valley 9. Last hole. Untuk first 9. Okey, tunggu ya. Shot. Yes. Mantap fairway. Fairway. Mohon tolonglah, tolong. Mohon shot lead. One good shot. Manis. Ooh, pandai lah dia. Okay tu, ada. Boom. Okay. Oh, dia tak masuk, tak sampai fairway. Sikit je lagi. Nyam teruk. Okay. So far ikan satu-satu. Rush tak ada ikan. Rush tak ada ikan. Okay. Rush second shot. Hold night. Oh, shot. Oh, shot. Mana kau masuk? On eh? Huh? Rasa macam on. Dua on rush. Gila rush. Awo wo. Putih center kan. Okay, lepas tu dia naik. Ya Allah, tinggi dia. Ya, yeah, betul. Rasa macam kena pakai club lebih sikit. Tak dapat tu. 9 okey rasa. Ya Allah. Oh, push sangat. Okey, tapi roll. Go. Mantap. Sila on. Pro Rush nak pergi birdie. Let's go. Kiri kan. Tak ada kiri pun. Oh, laju. Selamat. Masya Allah. Subhanallah. Oh, dia dah turun lagi, bro. Ya Allah. Laju, bro. Laju, eh. Tak stop lagi, bro. Oh, birdie ni. Kita kasih manis. Ui, cantik. Ui, okey, pa. Good pa. Dapat pa. Tapi jauh sayang. From birdie to boogie. Okay lah, ambil boogie. Save boogie. Ambil kanan sikit bos. Okay, kanan. Kanan.
Memang ya, assalamualaikum lah sini. Belajar boleh jadi triple lah. Dah belajar dah jadi. Oh, dah sama juga. Aduh. Ya, terus-terus je. Jangan aku terus je. Tak apa, nanti lah buat dalam. Tak payah terus lah. Okay. So, berpikan. Kosong, saya dua. Satu, okey. Teruskan. Alright. Boleh berhenti solat dulu ke? Ha, solat. Boleh. Solat Zuhur. Boleh. Kenapa bang? Okay, thank you guys. First nine kita. Hai, dari Bedi ke Bugey. Second nine nanti aku nak try buat. Hole by hole. Ini video. Kau review ke? Yep.